Mereka berdua melihat sesuatu yang aneh. Sebenarnya hujan merah di luar. Memandang pemandangan di hadapan saya, sesetengah orang membuat spekulasi bahawa ia adalah Jos Tembikai. Seorang wanita cantik ingin tahu menghulurkan tangannya untuk menyentuh. Tak sangka, hujan merah ni sebenarnya ada kesan membakar kulit. Jika anda tidak sengaja basah, badan akan melecur teruk. Nampaknya saya tidak boleh keluar. Wanita itu terpaksa menutup pintu dan tingkap dengan rapat. Nasib baik, saintis Kiao Mei menemuinya. Ini disebabkan oleh kelainan cinta anak anjing. Selepas membawa peralatan, sekumpulan orang datang ke Tasik. Bahan kimia telah disembur pada permukaan air. Selepas semburan tidak sampai sehari tiga malam, hujan merah dicairkan secara beransur-ansur. Saya fikir krisis telah diselesaikan. Tetapi selepas hujan, langit cerah. Kiao Mei menemui semula. Sebilangan besar ulat mutan dilahirkan di ladang. Selera makan mereka luar biasa. Kadar pembiakan adalah lebih menakutkan. Pada masa kini, Sebilangan besar tanaman secara senyap-senyap ditutup dengan telur serangga untuk mengelakkan makanan daripada dimakan oleh ulat. Semua orang memutuskan untuk menggunakan api untuk memusnahkan mereka, tetapi harganya terlalu tinggi. Ladang gandum dibakar dalam sekejap. Nampaknya saya hanya boleh memikirkan cara lain. Selepas beberapa perbincangan, kedua-duanya, Nobita menggunakan kemahiran memandu, terbang ke langit dalam kapal terbang. Sembur racun perosak secara berterusan pada tanaman, tetapi apabila sebidang tanah terakhir ditaburkan, Nobita masih melakukan kesilapan. Sayap kanan kapal terbang. Bertemu rapat dengan Ying Qiang. Saya fikir Nobita mesti bernasib malang. Nasib baik dia sangat tenang dan terkumpul. Mendarat tanpa cedera. Pada hari kedua, ais mula terbentuk di dinding Ying Qiang. Lelaki muda itu mengangkat tangannya ingin tahu. Sebaik ia dipotong, dinding itu memancarkan cahaya biru. Pada masa ini, Ying Qiang mula bergerak ke bawah. Pada masa dia bertindak balas, ia sudah terlambat. Lengan saya beku. Apabila rakan-rakan saya melihat ini, mereka cepat-cepat datang membantu. Mereka mencuba yang terbaik. Kemudian dia menanggalkan cap jari temannya. Hanya satu saat kemudian, tangan budak itu tidak dapat diselamatkan. Tidak menunggu mereka berehat seketika, krisis baru telah tiba.